program ni lah, tempat jamboree ni memang cakap sambutan menggalakkan. Lepas tu buat dalam UDM ya. Macam sesuatu yang lain lah. Tapi tengok keadaan penyertaan pun ramai semua. Boleh event ni boleh buat tak tahu lah. Sebab tengok dapat sambutan yang tinggi lah. Dari segi orang cakap organizer semua memang orang cakap perfect lah. Dari segi jalan semua, masya yang jaga, masya yang bawa bawa untuk track semua memang perfect. Boleh dapat improve lagi lah dengan kawalan ketat semua. Sebab sebelum ni kalau compare dengan jamboree-jamboree lain, banyak rider sesat jalan semua. Tengok pada hari ni tak ada seorang pun rider sesat jalan. Jadi kira perfect lah.